ku kini tiada ceria, hilang entah kemana detik-detik yang ku lalui penuh duri. Bilakah segalanya akan berakhir, kedamaian kan muncul kembali. Mengapa tangisan itu masih terdengar lagi? Adakah tiada siapa peduli? Sahabatku, bersabarlah dengan ujian Tuhan. Natijah kealpaan kepahitan yang kau lalui pasti berakhir, kedamaian kan muncul kembali.
شالتها علي ده الحب اللي ما حدش ده مالتها علي وكأنك مخلوق علشاني محتاج لك تفضل جنبي.